merupakan seorang yang sangat mudah didekatkan. Dia seorang yang peramah, suka bergurau, dan saya rasa tak banyak protokol lah untuk didekati. Dan saya banyak belajar daripada beliau. Sinar yang menerangi kegelapanku. Ku percaya nanti suatu masa sang surya akan menyinar jua. Beliau merupakan seorang yang sangat prihatin. Beliau juga selalu mengambil berat tentang apa-apa saja permasalahan yang menimpa ketentangan. Sempena persaraan beliau ini, saya ingin mengucapkan kepada beliau, semoga beliau terus berbakti kepada masyarakat. Jadi selamat bersara saya ucapkan kepada Tuan Haji Isa bin Abu Hassan. Berseri, tapi cukup menghiburkan hati. Assalamualaikum bos. Selamat bersara. Saya cuma nak ucapkan you are an amazing boss, hard to find and impossible to forget. Okay, selamat bersara. Pergi jua. Semoga dengan persaraan Guru Musa ni dia dapat terus menjadi seorang yang lebih maju ke hadapan dan bersama keluarga sayang. Itu saja. Dan dia memang adalah Guru Musa yang Guru Besar. Guru Besar. Tuan Haji Ishak juga mempunyai hubungan yang sangat erat dengan seluruh warga Sekolah Kebangsaan Menara. Tuan Haji Ishak ni adalah seorang yang begitu sporting dan suka berterus terang di dalam apa saja tindak tanduknya. Satu perkara yang menarik tentang diri Tuan Haji Ishak ni ialah dia sangat menyukai keceriaan dan juga bidang pertukangan. Saya mewakili semua guru dan staf sokongan serta pekerja dan warga Sekolah Kebangsaan Menara ingin mengucapkan selamat bersara.